Dengan permulaan perang dagang yang dimulakan oleh Presiden Trump, kesannya melibatkan satu dunia. Satu pengumuman yang menggoncangkan satu dunia. Ekonomi di Amerika Syarikat menyusut buat pertama kali dalam tiga tahun. Moody Analytics dan JP Morgan menganggarkan bahawa kegawatan ekonomi akan meningkat 50 ke 60% or the possibility of recession will increase by 50 to Kadar pengangguran dianggarkan akan meningkat ke 5.3% dan dalam tempoh masa 2 hari saja 48 jam 6.6 trilion dolar Amerika Syarikat telah pun dihapuskan dalam nilai pasaran kerana ketidaktentuan ekonomi yang telah pun diadakan melalui pengumuman Presiden Donald Trump. Syarikat besar dan kecil akhirnya teruk terkesan kos hidup dan barang asas bagi rakyat turut teruk terkesan. Malaysia tidak terkecuali daripada perang dagang ini. Saya meneliti ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar tadi dan saya faham mungkin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berniat baik untuk katakan bahawa banyak sektor-sektor di Malaysia akan terkecuali seperti sektor ENE &E dan sektor semikonduktor. Tetapi saya rasa kita perlu jujur dan ikhlas ...dalam kita menerangkan apa sebenarnya yang akan berlaku. Kerana dengan kejujuran dan ikhlas ini... ...akhirnya akan sampai kepada rakyat dan rakyat tahu... ...walaupun mungkin ada kesusahan dan kegawatan dalam tempoh masa yang singkat... ...tetapi dengan bantuan-bantuan yang mencukupi... ...Malaysia boleh mara dan bangkit semula ke keadaan yang lebih baik. Yang bapak-bapak Perdana Menteri kata, kita tidak akan banyak terkesan. Mari kita lihat apa sebenarnya yang berlaku. Kalau kita lihat bursa Malaysia nak dibandingkan dengan tahun lepas... Bursa Malaysia telah merudum dalam 8%. Aliran keluar dana asing yang berjumlah 8.68 bilion ringgit setakat suku tahun pertama 2025. Kedua tercorot di ASEAN. Indeks pengurus pembeli ataupun dikenali sebagai Purchasing Managers Index turut buat pertama kali dalam tempoh masa agak panjang sorot bawah 50. Apa maksudnya? Maksudnya adalah banyak syarikat-syarikat dan pengguna tidak ada kuasa beli kerana perang dagang yang dimulakan oleh Presiden Trump. Walaupun kerajaan pada hari ini masih berpendirian tidak ingin menilai semula jumlah kadar KDNK negara, tetapi kita lihat UOB dan juga Maybank telah pun menganggarkan di growth of GDP daripada 5% kurang 1% ke 4%. Walaupun jumlahnya bunyi kecil alah ada pengurangan 1% saja. Tetapi 1% tersebut bersamaan dengan 17 bilion ringgit Malaysia. 17 bilion itu 17 bilion itu cukup untuk membina dalam 200 hospital awam di seluruh Malaysia. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri katakan sebentar tadi bahawa sektor ENE &E dan semikonduktor dikecualikan daripada perang dagang, dagang ini. Itu tidak tepat. Kita lihat pengumuman pada dua minggu lepas di mana syarikat solar di Malaysia akan teruk terkesan kerana perang dagang tarif ini, di mana tarif akan dikenakan dalam 30% ke 50% yang akhirnya akan menyebabkan syarikat solar di Malaysia tidak lagi kompetitif khususnya bagi pasaran Amerika Syarikat. Dan walaupun ada pengecualian sementara bagi sektor E&E &E dan semiconductor, tetapi kalau kita baca apa yang dikeluarkan oleh Amerika Syarikat, itu adalah bagi pengeluaran high value chain. Tetapi di Malaysia kita masih terfokus bagi industri packaging, assembly dan testing which is low value chain yang besar kemungkinan tetap akan dikenakan tarif. Tapi kalau kita nilai juga, kenyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Donald Trump selepas itu, dia katakan pengecualian itu hanya sementara kerana dia ingin meluarkan dasar tarif khusus bagi sektor semiconductor supaya akhirnya pekerjaan-pekerjaan semiconductor itu dapat dikembalikan semula reshoring kepada Amerika Syarikat. Kenapa saya katakan semua ini? Saya katakan semua ini bukan untuk mengherdik usaha baik kerajaan. Saya memuji apa yang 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 berhormat menteri Tengku Zafrul lakukan apabila beliau cepat pergi ke Amerika Syarikat berjumpa dengan Secretary of Commerce. So it's not there to ridicule. Tetapi kita perlu berterus terang apakah impak kesan kepada industri semiconductor, ENE kepada rakyat secara keseluruhan. Contoh terbaik adalah untuk melihat di negara jiran contohnya. Di Singapura, Prime Minister Lawrence Wong contohnya. Ikhlas, jujur beritahu rakyat this will be cloudy times, difficult times. Saya rasa Malaysia perlu ada keberanian dan kejujuran untuk lakukan perkara yang sama. Sebab itu saya ingin mencadangkan beberapa perkara dan ingin menanyakan beberapa soalan kepada kerajaan. Pertama sekali, what is our revised GDP numbers? Perkara ini kita perlu jujur, jangan beritahu apabila sudah terlalu lambat. Kalau UOB ataupun Maybank menganggarkan ada penguncupan, bukan penguncupan tetapi ada pengurangan daripada 5% ke 4%, be honest and we need to tell the people what are the consequences. Kedua, bagi pelaburan-pelaburan yang telah dijanjikan, committed investments. Adakah dengan situasi ekonomi dunia pada hari ini, contohnya sebelum ini banyak syarikat-syarikat di uh, syarikat Amerika Syarikat telah pun menjanjikan bilion ringgit of investments. Tetapi kerana pengumuman Donald Trump, adakah pelaburan-pelaburan ini akan terkesan dan kalau ada, apakah tindakan susulan yang akan kita ambil? Ketiga, Malaysia yang banyak mengharapkan pelancong-pelancong daripada negara China Untuk datang bagi visit Malaysia 2026 Jelas dengan perang dagang ini, kuasa membeli Rakyat China akan teruk terkesan Daripada terkesan, mungkin mereka tidak lagi akan datang ke Malaysia What is our next step? Apakah tindakan susulan yang akan kita lakukan Supaya kita bersedia dengan impak ini Khususnya apabila GDP numbers kita turut terkait dengan sektor pelancongan negara